rumah sewa ni bukan rumah kebajikan. Bagi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai korang, hai guys, selamat datang dan selamat kembali ke channel aku. Sebelum korang teruskan tengok video ni, aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada mereka yang dah subscribe channel aku. Kepada mereka yang belum subscribe channel aku, dengan rendah hati aku nak minta tolong korang supaya tekan butang subscribe yang warna merah dekat bawah tu. Okey, terima kasih sebab dah subscribe. Jom layan intro dulu. Aku doakan korang yang sampai ke channel aku akan dimudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki dan berjaya di dunia dan juga di akhirat. Pada kali ini aku nak buat video mengenai kriteria penyewa rumah sewa. Penyewa rumah sewa, betul lah. Korang boleh tengok video aku yang sebelum ini mengenai pengalaman aku cek rumah selepas aku punya penyewa keluar rumah dekat hujung video ni. Awal mula, pertama mula, aku nak minta korang untuk terima konten aku dalam keadaan yang positif. So bagi mereka yang dah tengok aku punya video sebelum ni, aku ada cerita yang aku ada ejen lah, ejen pencari penyewa. Maksudnya ejen ni tolong carikan lah. So bila ejen ni dah dapat, dia akan bagi dekat aku lah. Bukanlah bagi dekat aku, maksudnya dia kata ada this nak sewa, okey ke tak, lebih kurang macam tu lah. So untuk memudahkan kita punya ejen, so aku dah ada listkan lah kriteria penyewa aku. Maksudnya bakal penyewa aku. Aku dengan ejen ni dah 4-5 kali juga kot bertukar penyewa. Dan yang penyewa aku yang paling last, yang bagi aku terbaik lah, yang okey lah. So aku punya list ni lebih kurang macam merujuk kepada penyewa aku yang paling last ni lah. Kalau aku rasa, sebab penyewa aku keluar pada zaman PKPP, aku rasa aku punya anggapan sebab kalau ikutkan IC dia pun, rumah aku dengan dia punya rumah parents ataupun alamat IC dia tak jauh. Aku rasa dia nak kurangkan komitmen, dia pindah balik kot ke rumah mak dia. Maybe lah, aku rasa sebab bulan yang kiranya 2 bulan terakhir tu, ada sebulan tu dia macam minta kurang tau, sebab dia nak kurangkan komitmen. So itu aku punya perasaan je lah. Tapi tak tahulah, sebab yang aku punya ejen, masa aku tengah checking, ejen aku cakap dia nak dia dah beli rumah. So aku tak sure yang mana satu betul. Itu tak kisahlah, itu terpulang kepada dia lah. So penyewa yang aku punya kriteria. So kalau misalkan kata korang nak ikut, korang boleh ikut. Kalau korang tak nak ikut pun boleh. So yang pertama ialah aku letak maksudnya aku dah WhatsApp dekat ejen aku lah. Ejen aku dia ada bagi list juga, tapi sebab nak memudahkan dia, yang ni okey tak, ini tak okey ke, so dia akan tapis dulu baru dia WhatsApp aku. Itu lagi okey kot. So yang pertama ialah Melayu Muslim. Sebab aku kalau misalkan kata orang yang tengok aku ni bukan Muslim, so maybe korang boleh tukar lah kot. So dengan race korang lah, misal kata yang tengok aku ni India ke apa kan. Kalau misal kata tu sebab kalau bagi aku lah, yang sebangsa ni senang sikit nak deal. Bagi aku kalau misal kata kalau dari segi ejen, dia cuma cari duit kira dia settlekan yang hal-hal awal. So kalau misal kata dia masuk bulan 1, yang bulan 2, bulan 3 dan seterusnya kita dah deal sendiri dengan
dengan penyewa pasal sewa rumah. So bagi aku nak deal better yang kita senang lah, kita senang berurusan. Kalau misal kata korang lagi selesa berurusan dengan bukan sama bangsa, korang carilah yang macam tu. Macam aku suka yang sama bangsa dan sama agama. So bagi aku senang lah, bagi aku senang. So yang pertama aku letak kriteria aku ialah Malay Muslim. Malay Muslim aku ada list, aku terlupa. Penyewa. Okey, yang pertama tadi ialah Malay Muslim. Yang kedua ialah small family. Maksudnya keluarga yang kecil. Lepas aku letak dalam kurungan tak lebih daripada 3 anak. Sebab aku punya pandangan kalau misal kata orang yang ada komitmen, maksudnya dia ada family, dia akan lebih lama dia akan lebih lama duduk dekat satu kawasan. Bagi aku lah, ini pendapat aku. Tapi kalau misal kata korang nak sewakan dekat orang bujang pun boleh juga, tapi korang kena pegang kepada satu kepala lah. Maksudnya, tapi kalau perjanjian, kalau misal kata aku pakai ejen, so ejen akan suggest lah yang mana yang akan jadi kepala. Maksudnya kita cuma minta sewa dekat rumah, dekat orang tu je. So itu aku punya kriteria lah. Korang boleh ikut kalau korang nak. Kalau misal kata korang tak ikut pun okey juga. Yang ketiga ialah husband have stable salary. Sebab aku punya ejen ni orang India tau. So kadang-kadang tulis dalam PM, kadang-kadang tulis dalam BI. So aku ikut jugalah. So yang ketiga ialah husband have stable salary. Macam aku, sebab bagi aku kalau misal kata penyewa tu kerja berdasarkan dia ada basic, lepas tu dia ada commission pun boleh juga. Sebab sebelum ni aku punya penyewa ada yang dia punya basic rendah tapi dia punya commission tinggi. So bila jadi something, maksudnya commission dia tak banyak, so dia macam minta belas kasihan kat kita tau. So sebab kita pun ada komitmen, so kita tak boleh nak belas kasihan sangat. Sebab rumah sewa ni bukan rumah kebajikan. Bagi aku lah, rumah sewa ni bukan rumah kebajikan. Yang kat situ lah kita nak tampung kita punya kehidupan. Maksudnya dia menambah income kita. So benda tu ialah passive income. So bukan untuk charity. Kalau misal kata charity, bagi aku kalau sedekah tu aku dah ada portion yang aku sedekah. Kalau misal kata yang ini bagi aku tak boleh nak, boleh lah sikit-sikit, tapi tak boleh lah yang nak dikatakan rumah kebajikan. Kalau setiap bulan dia minta lewat masalah juga, betul tak? So kriteria ketiga, dia ada stable income. So kalau misalkan kata dia orang tu kerja kerajaan, lagi lah seronok, lagi senang sebenarnya. Kalau misalkan kata orang tu kerja swasta tapi dia kena ada stable income, maksudnya kita tanya dengan ejen kena tapis dulu dia ni kerja apa. So kalau misal kata lah dia business, aku risau juga sebenarnya. Sebab kalau misal kata dia naik turun, tiba-tiba dia punya business drop, lepas tu dia minta kita kurangkan sewa, jadi masalah kat situ nanti. Itu pendapat aku lah. Korang nak ikut, korang boleh ikut, tak nak ikut pun tak apa. So yang keempat, yang ini kita pun tak tahu. Bagi aku lah, kita pun tak tahu dia punya sikap, dan ejen pun tak tahu dia punya sikap macam mana. Tapi kita tulis lah, tenant can pay on time. Maksudnya maybe kita punya WhatsApp tu dia akan forward kepada bakal penyewa. So kalau misal kata ni, orang tu akan ada rasa tanggungjawab lah untuk bayar sewa on time. Sebab aku punya ejen ni, yang aku perasan, dia jenis forward tau. Dia jenis forward WhatsApp. So kalau dia forward, lagi senang lah kot. Bagi aku lagi senang lah. So yang terakhir ini pendapat aku lah, better Malaysian lah, better orang Malaysia yang sewa rumah kita. Sebab kalau misal kata apa-apa hal, contohlah dia lari ke apa kan, kita ada
nombor IC dia, dan kita ada agreement. Walaupun agreement tu aku punya agent yang pegang, so kita still boleh buat case lah. Boleh buat case, maksudnya kita boleh lapor kat balai kot. Tapi setakat ni aku tak pernah lah buat sampai lapor ke balai, sebab aku punya penyewa still okey lah. Tapi aku akan buat video kot. Aku punya penyewa yang bagi aku tak best lah, bagi aku macam agak challenging lah. Nanti aku akan buat video lain. So itu sajalah kot aku punya sharing kali ini. Jika korang rasa video aku bermanfaat, korang boleh like, korang boleh share, dan korang boleh subscribe. Semoga bertemu di video akan datang. Bye. Assalamualaikum.